sampai 14 Ogos. Tetapi selepas ini, week 2, week 3, week 4. Kenapa saya bagi untuk week 1? Kerana saya bagi masa untuk maybe ada pelajar baru yang akan masuk atau ada tiba-tiba ada penambahan pelajar. Alright, but after this, every quiz you will be given exactly 1 week quiz and exercise 1 minggu untuk submit. So that means from week 2 onwards, you can see you're given exactly 1 week to submit because you are considered the full-time student also. So please take note of this. So get it done. Submission, online submission. Just do your question, take picture clearly, or you can write it up and upload it in the Word form, up to you, or PDF form, up to you. Terpulang kepada individu. Just as long I can read the question answer and I can give you the marks. Okay. Once I've done, lepas ni, week 1 dah habis, semua dah submit. On the minggu berikutnya, saya akan hantarkan jalan kerja untuk anda. Number 1. Okay? So you can check your working, mana kesalahan anda in the future so that you don't repeat that mistake. Okay. Number 2, apa saya sarankan, see normally, kalau tak salah saya, 10:30 to 11:30 is Eurox time. Am I right? Kalau tak salah saya. So what are you going to do? After we finish 10:30, I give you a 15 minutes break. You take a 15 minutes break, go for your break, come back in into the same Google Meet class. All right, Google Meet account. Don't need to, you want to log out also can, but don't need, I just put it on standby mode. You just come in back, then you can start off because I need to take the attendance for the Eurox so that I can put it down into the attendance, filling up into the attendance. All right. So then you can start the quiz. I'll be a quiz for you. I will publish it. You boleh buat. Cuba buat. And jawapan atau ada dekat sana. Tapi jalan kerjanya, saya juga akan hantar. This one, saya akan hantar by end of Friday. Semuanya pada anda. Bila dah siap, I just take picture. I will send one to the group. Another one, I will upload into the Eurox. So that you maybe some students want to go through the Eurox to check. No problem. Okay, now. Apa ini partial fraction? I'm so sorry to interrupt you. Alright, no problem. I have a question actually, since I masuk class for last week kan. I nak tanya, because I found out that my exercise kan, the jalan kira is so exam, like compared to my foundation year, jalan kira yang seajar ni memang sangat senang. Tapi I tak rasa itu jawapan yang betul ke salah ke, but how do you give the mark? Kakak, for me, maths, very simple, kakak. I give you a very simple example, Farida. Yes, sure. What is 1 plus 1? 2. Very good. So, if you get 1 plus 1, 2, I give you full mark, right? Okay. Okay, what if you put 1 plus 1, 0? Oh, okay, salah. Because for me, this is how I look at it, Farida. I don't know whether this is how I was trained on 19 dot dot. Tak boleh bagi tahu tahun, nanti saya nampak lebih muda. Okay, waktu saya belajar 19 dot dot, my teacher only looked at only one thing. Either you get it wrong or you get it right. There's no such thing as oh partially saya dapat betul sir, balance okay tak, no. That is not, why no? It's either you understand or you don't understand. Betul tak? Because some of the lecture kan diorang nak tunjuk, diorang nak kita tunjuk dia full jalan kerja. Jalan kerja mesti ada. Because maths, logically, Farida. Yeah. Can you get an answer for anything in maths without jalan kerja? Sure not. That's why you have to show the working. So when you show the working, and I see the answer is correct, carry on, no problem. But if, let's say, for example, dalam proses saya mengenanda kertas tu, let's say the answer was 2. You're working all correct. Tiba-tiba dekat bawah tersalah letak negative 2. Then I'll consider. Okay. That one I'll consider. Itu saya pun manusia juga. Don't worry. Okay. Okay, right. No problem. Okay. Now, student, what is this partial fraction? Anyone else? Sebelum saya mula. Kak Siti, ada soalan? No, sir. Okay. Tolong berinteraksi dengan saya. Jangan berdiam diri sahaja. Please berinteraksi dengan saya. Any part you tak faham, sir, stop me. Ulang balik, sir. No problem. Saya akan ulang. Alright? Okay. Now, what is this partial fraction? I put it in a very simple way. See, when I put here 5 over A, alright, B, I can actually rewrite this. Kalau anda lihat, I can actually write this as 5 over A plus 5 over B. Am I right?
because pembawa dia adalah AB. Or, okay, another way to put it in a very another easier way. For example, contohnya, 5 plus K over AB. So, kalau saya nak menulis ini, saya boleh tulis ini sebagai 5 over AB plus K over AB. Am I right, students? Pecahan kan? Saya boleh pecahkan atau cerakinkan. I can break it up to become this. So, partial fraction is a process di mana sekarang kita akan belajar menukar ini kepada bentuk seperti ini. This is what they call it as a partial fraction. So, that's the actual meaning of partial fraction sebenarnya. Same thing goes. Let's say, for example, I have x plus 2 over, alright, x plus 1. So, saya tahu saya boleh actually cerakinkan ini kepada x over x plus 1 tambah 2 over x plus 1. Am I right? So, this is what partial fraction is all about. Proses menukarkan daripada bentuk ini kepada this. So, untuk menukarkan kepada bentuk ini ada beberapa langkah. Okay, any question? Somebody wanted to ask question. I saw the mic was on. Muhammad Dizul, are you there? Muhammad Dizul? Ah, tadi pergi mana? Pergi minum kopi ke? Tak nak, saya ambil air. Ambil air, itulah. Kopi sama dengan air jugalah. Dua-dua pun air juga kan? Alright. Oh, kopi lain? Air lain? Kopi okay. Ada kafein. Alamak, air tak ada kafein, ha? Pandai, pandai. Bagus. Okay, jom kita mulakan. Alright? Okay. Cara untuk buat. Okay, ada empat bentuk. There are four types of partial fraction yang anda akan lihat. The first part, kita tengok dengan linear factors. Linear factors yang saya maksudkan di sini, this is what they call the linear factor. Bawah ini adalah, anda tahu maksud factor ini. I think you know the meaning of the word factor. What is factor? Factor means apa? Minggu lepas dah belajar. Remember factor theorem? What is factor theorem? Contohnya, if I have x squared minus 2x minus 3 equal to 0. Factorization, pemfaktoran. You can actually do this. You're going to solve this. Alright? You're going to get answer sebagai 3 dan answer sebagai negative 1. This is what we call factor. Kenapa? Factor adalah nilai-nilai x. Bila you gantikan ke dalam persamaan ini, confirm jawapan dia akan jadi kosong. That's the key word yang kita telah belajar minggu lepas berdasarkan the word called factor. So, this is what they call a linear factor. So, we're going to form a partial fraction for a linear factor. Okay, apakah proses pengiraan yang terlibat? So, I'm going to label it as 1, 2, 3. Okay, step 1. I go one by one, so you stop me if you're not sure. So this is 5x plus 7 over x plus 1 bracket x plus 2 equal to yang foundation dah belajar ini, saya tahu. A over x plus 1. Betul Farida? Nur Farida? Nur Farida, anda di sana? Yes, sir. Sorry, sir. Dah belajar kan? Dah. Ni dah. Foundation kat mana? Kat Uni Razak? Uni Razak. Oh, okay, okay, okay. Alright. Because last time, I ajar foundation. Okay, jom. Kita mulakan. So, first step, any question. Ini dipanggil langkah pertama. Any problem? Tak ada? Okay, langkah kedua. Teknik, yeah. Anyone want to ask question? Okay, langkah kedua. Saya samakan pembawa. Means I'm going to make the denominator to be same. So, mathematically untuk samakan pembawa, yang ini akan didarab dengan x plus 2. Dan yang ini pula akan didarab dengan x plus 1. So, what is going to happen? So, the thing that is going to happen would be 5x plus 7 over x plus 1, x plus 2 sama dengan A, x plus 2 tambah B, x plus 1 over x plus 1, x plus 2. Langkah kedua. Check, take your time, no problem. Ask if you have any doubt. Check and see. I tak buat. Macam buat pecahan kakak. Just to refresh back, contohnya, katalah 1 per 2 tambah dengan 1 per 3. Bila I nak buat pecahan, saya akan darab ini dengan 3, I akan darab ini dengan 2. So, maka pembawa ni akan jadi 6, betul tak?
So bila bawah di darab 2, 3, atas ini pun darab 3. Bawah darab 2, atas pun darab 2. So that's how I get the answer, 5/6. Ingat ini? Once upon a time. Pernah belajar kan? So I'm actually using back the same method. The only thing is sekarang ia dia wujud dalam bentuk algebra. So that's the only change here, students. Nothing much to change here. Any problem? Tanya. Okay. Langkah kedua, tak ada masa. Jangan takut. Kalau tak faham, tanya ya. Kalau tak faham, tanya ya. Alright? Please. Okay, sir. Alright, good. Okay, langkah ketiga. This is the third step. So, since the pembawa dah sama, so I don't have to waste time. I can just take this and write this sahaja yang akan kekal. Any question? Any question? Sir, kenapa kita hapuskan yang bawah tu? Maksudnya kena dua sebelah kiri dan sebelah kanan sudah mempunyai pembawa yang sama. Betul tak? Oh. Pembawa sebelah kiri dan pembawa sebelah kanan dah sama. Betul tak? Betul. So kalau bawah dah sama, automatically atas pun akan jadi apa? Sama kan? Mm-hmm. That's what's the tulis ni. Okay, Siti? Oh, okay, okay. Sure? Oh, alright. Alright. Syaz? Syaz, any problem, yes, Syaz? Ma. No problem? Yeah. Okay, good. Yes, Atika. Kan dalam video tu dia darab terus kan, kiranya dalam video tu. Rasa masa ni kan sedarab sesatu kan. Kalau dia darab terus kan, dia potong terus. Ah, yalah, tapi dia guna cara panjang. I nak guna cara, kan tak? Kakak, sex first, I kena ajar apa yang mereka dah bagi tahu daripada buku teks. Tapi dari segi pengalaman Kak Nurul Atika, saya sedang share satu cara mudah lah. Ada lagi satu cara mudah kakak. Tak payah pergi buat jalan kerja ini pun dah. Apa saya buat? Oleh kerana pembawa dia X plus 1 dan X plus 2 kan? So I write here atas ini X plus 1 dan X plus 2. So when I take this whole thing and I bandingkan dengan yang ini, I can cancel this, maka tinggal X plus 2 kan? That's why I dapat A darab X plus 2. Sebaliknya bila saya ambil persamaan yang sama and I bandingkan dengan yang ini, X plus 2 dah cancel, maka tinggal X plus 1 kan? Itu saya dapat ini kakak. So bermaksud step 2 boleh cancel lah. Okay. Terus dah masuk step 3. Bukan kan? Itu yang menjadikan matematik senang kan? Betul. Anda nak senang, takkanlah nak panjang aja, leceh nanti, tension. Okay, any problem on this, students? So I'm going to start from step. Okay, now I'm going to start from step 3. I'm going to get the value for A and B. So cara saya mendapatkan. Okay, so I mula dari step, okay, 3 ya. Yeah? Oh, this is. Yes. Sorry, sir. Maksudnya step 3 tu, kita tak payah bahagikan balik dengan X plus 1, X tambah 2. I dah samakan dengan pembawa dia, kan? Nampak? So, boleh tolak terus? Kita boleh hapuskan lah. Jadi, kita boleh ignore. Boleh ignore, maka tinggal yang bahagian atas 5x plus 7 disamakan dengan bahagian atas A kurungan x plus 2 tambah B kurungan x plus 1. Okay, so boleh hapus terus lah. Jadi, pendek kata kalau sub pembawah sudah disamakan, kita ignore je lah. Oh, okay, sir. Alright, ada satu cara. Kita boleh darab silang. Alright, dan samakan pembawa pun boleh juga. Contohnya, Kak Siti ingat tak? 1/2 tambah 1/3, ada satu cara lain. Darab bawah dia dapat 6, betul? Betul. Lepas tu darab silang, 3, darab 2. Dapat tak 5/6? Dapat. Cara itulah pun boleh juga. Ada banyak cara. So sekarang saya sedang warm up dulu. Okay. So from langkah ketiga, I got 5. X plus 7 equal to, alright, sama dengan A, X plus 2 tambah B, X minus, X plus 1. Okay, daripada ini, saya akan mula mencari A dan B. Okay, I mula dengan ini dulu. I nak jadikan ini sebagai sifar. The only way saya boleh jadikan sifar adalah dengan mengganti dengan negatif 2.
Betul tak? Kenapa? Negatif 2 tambah 2 akan jadi kosong. Faham tak cara saya dapat negatif 2 ini? Tak faham, tanya. Saya boleh ulang cara saya dapat. Satu lagi cara, kalau nak dapatkan negatif 2, anda boleh buat anggapan ini. Ambil x tambah 2 sama dengan kosong, pindah, you akan dapat x sama dengan negatif 2. So that is another way untuk dapat nilai yang menjadikan dia kosong. So sekarang dah dapat x sama dengan negatif 2, gantikan negatif 2 ke dalam. Sama dengan, ini A tak payah tengok langsung kerana dah jadi kosong, maka ini dapat. Tekan calculator untuk ini. Dan ini memberikan jawapan. Maka diselesaikan, pindah, dapat B3. Langkah pertama. Any question? Take your time. Check the work. No to worry. Check your work. Technical part yang mana rasa macam kena sambal petik? Tanya. Okay. Dah tahu nilai B pula. So sekarang, I kena cari A. So untuk mencari A, again, I go back to this. I nak jadikan dia kosong. So the only way I can jadikan dia kosong adalah dengan mengganti negatif 1. Kerana negatif 1 tambah 1, kosong. So the next step, I gantikan dengan negatif 1. So bila I gantikan dengan negatif 1, maka 5 kurungan negatif 1 sama dengan A, negatif 1 tambah 2. Kenapa I tak nak lihat B? Kerana sekarang bila I dah ganti negatif 1, dia dah jadi kosong. Negatif 1 tambah 1, kosong. Kosong darab apa-apa pun akan jadi kosong. So that is the reason why saya tak nak letak. Nak letak kosong boleh. Yang ini pun tadi nak letak kosong untuk A pun boleh, tapi buang masa. Kenapa nak letak kosong ni? Kita dah tahu kosong kan, sir? Kenapa nak tulis? So that's the reason saya tak tulis. Boleh faham? So maka ini dapat A, negatif 2 tambah ini, dan ini dapat 2. Permudahkan, I dah dapat A adalah 2. Any question? Any problem? Check thing. So yeah, I dah dapat. Yeah. Okay, good. So yes, I dah dapat. Okay, very good. Okay. Farida? Okay, Kak Farida? Yes, sir. Okay. Okay, Dizul, no problem? No, sir. Okay, Kakak Arifah diam aja. Ada masalah ke? No, sir. Okay, okay, okay. Syaz, okay ah? Yes, sir. Okay, good. Now, so I dah dapat nilai A dan B, maka bila saya menulis balik jawapan saya untuk soalan nombor 1 ini, saya akan tulis sebagai A. Tadi ingat, kalau tak salah saya, it is A over X plus 1 tambah B over X plus 2. So kita gantikan apakah A dan B. Kerana tadi bila saya nak buat partial fraction, this is what I did first sebagai langkah pertama. Okay, now I dah tahu apakah nilai A, I dah tahu apakah nilai B. Berdasarkan pengiraan kita A dan B, so kita gantikan. So A saya adalah 2. Dan B saya adalah 3. Habis cerita. Check. Any doubt? Ask. Check. Any doubt? Ask. Okay. Sir. Satu contoh tak cukup, sir. Give me one more contoh, sir. Okay. Let's do one more example. Let's look at number 2. Okay. Sebelum saya carry on. Any question? No, huh? No, sir. Okay, very good. Okay, so let's go for this one. So first step, seperti biasa. A over X minus 1. Tambah B over X plus 2. Okay, we go shortcut, huh? Faham? So, apakah shortcut, sir? Darab silap. So, maka ini akan jadi A kurungan X plus 2. Tambah darab silap B kurungan X minus 1. Sebelah kiri will be 2X plus 3.
Okay. Any question pada ini? Tanya? No. Okay, no, dah faham. Okay, dah faham cara dia kan? Okay, so let's go next. Okay, now kita nak cari A dan B. So let's start. So kononnya, I nak cari A. So kalau nak cari A, ini yang perlu dijadikan kosong. Okay, Arifah, bagi tahu saya nilai berapa kena masuk untuk jadikan yang ini kosong? Apakah nilai saya kena gantikan kalau saya nak jadikan ini kosong? Satu saja. Pandai lah. Bagus lah. Okay, hari ini ekstra satu nasi lemak. Kerana jawapan betul. I bagi tahu ibu nanti. Bagi you ekstra satu. Alright? So, satu. So, maka 2 darab 1 tambah 3 sama dengan A, 1 tambah 2. So, ini dapat 5. Ini dapat 3. Maka A adalah, bila 3 dipindah ke sana, akan jadi 5 per 3. Boleh faham? Sir. Yes. Arifah. Kalau 3 pindah ke sana tu, dia takkan berubah jadi negatif ke, sir? Ini darab kan? Darab mana dia tubuh negatif dan positif? Bila tambah tolak, baru dia akan berubah. Kakak, tambah tolak. Contohnya, 2x sama dengan 6. So, bila pindah ini, bukankah 6 per 2? 6 per 2 kan? 3. Ini darab. Kalau darab dan bahagi, tak ada perubahan pada tanda. Tanda positif, dia kekal positif. Kalau negatif, dia kekal negatif. Hanya bila tambah atau tolak saja tanda, dia akan berubah. Faham, Arifah? Okay. Apa maksud saya tambah atau tolak? Contohnya macam ni. X tambah 2 sama dengan 6. Gini, bila diberak sana, tanda dia akan berubah. Kerana ini tambah. Pindah sana jadi apa? Tolaklah. Faham, Arifah? Okay, sir. Alright, okay, good. No problem. Sir? Yeah. Sir, kenapa kita kena ambil yang number B? Kenapa tak ambil yang A kalau kita masukkan satu tu dekat X? Bukan. Sekarang, I kena plan atau decide yang mana saya nak cari dulu. Okay, saya telah mengambil keputusan bahawa saya nak cari A. Okay, kalau nak cari A, I nak jadikan B ini kosong. So, untuk menjadikan B kosong, bila I masukkan 1, 1 tolak 1 akan dapat kosong kan? Uh-uh. Kosong darab B. Dapat apa jawapan dia? Betul. Kosong. Kosong. Jadi B dah tak ada lah. Maka tinggal A saja kan? Betul. Dapat. That's why saya cari A. Okay, sir. Sebab macam pening tadi sikit. Tak apa. Relax. Chill. No problem. Go slow. Okay. So now, the next step. Sekarang, I nak cari B pula. So, Kak Siti, kalau contohnya sekarang I nak cari B, maka yang ini perlu dijadikan kosong. Betul tak? Betul. Apakah nilai yang saya kena masukkan untuk menjadikan dia kosong? X kena ganti dengan nilai berapa? Negatif 2. Dah pandai dah. Apa yang susah ni? Okay. So, maka ini dah jadi negatif 2. Dah faham, ha? Faham, sir. Okay, right. So, ini dah jadi kosong. A dah jadi kosong. So, tak payah tengok pada A. Kita tengok hanya pada B sahaja. So, tekan kalkulator untuk ini dan yang ini dapat negatif 3. Ni darab ya. Pindah sana, tanda dia masih lagi kekal. So, maka saya dapat negatif 1 per negatif 3. So, apakah negatif 1 per negatif 3? 1 per 3. Habis problem. Any question? No. Understand well. Very well. Alright. Okay. So, dah dapat nilai A. I dah dapat nilai B. So, maka kesimpulannya, sekarang saya boleh menulis balik dengan memasukkan nilai A dan B. Tapi oleh kerana sekarang dia wujud dalam bentuk pecahan. Nampak tak? Kedua-dua nilainya dalam pecahan. So, apakah cara menulis dia? Okay. Pelajar kata, sir, kenapa saya tak boleh tulis macam ni, sir? A adalah, okay, contoh ni dia akan kata, sir, kenapa I can't just write it as 5 per 3 kurungan X minus 1 tambah 1 per 3 kurungan bracket X plus 2. Can I just leave it like this, sir? Can, but the problem is, as I told you
Farida tak ada. As I told you just now, you tak boleh permudahkan macam ni. Dia tak dapat complete mark. Walaupun jawapan betul. But bila menulis, tiga ni kena turun ke bawah. And tiga yang pecahan tu pun kena turun ke bawah. Inilah cara menulis. Boleh faham? Any question? Anyone? Oh, so maksudnya nanti bila untuk pecah dalam bentuk pecahan, yang tiga pembawa yang tu turun bawah. Oh, maksudnya untuk atas tu kita kena tulis full dulu lah kan, sebab nak tutup jalan kira. Tapi sebenarnya yang ini tak perlu tulis dulu lah, Kak. Okay. Alright, ini tak buat tu. Okay, Farida, understandable. Terus tulis macam ni pun dah sudah memadai. Okay, sir. Okay. Understood. Very good. So far, students, how do you find it? Do you like maths? So far, okay, sir. Correct? Yes, sir. Looks interesting, sir. Huh? All right. Very interesting. I have a question. What if there will be answer like 1/5/3? Logic ke? 1/5/3. I tak faham lagi sekali. Jawapan A 5/3. Contohnya. Kalau kita kira-kira nanti tiba dapat jawapan like 1/5/3, lepas tu divide by x minus 1. Tak, confirm tak akan muncul dalam bentuk pecahan bercampur. Dia confirm dalam pecahan tak wajar. Oh, okay. Pernah dengar pecahan tak wajar tak? Jangan cakap macam pernah dengar ya. Okay. Ini confirm semua dah tahu apa tu pecahan tak wajar. Okay, good. Okay. Ini cara buat penyelesaian yang melibatkan linear factor. Okay. Atika, okey tak? Kak Atika, okey? Okey, mungkin dia sedang bersarapan. Okey, jom. Let's go next one. Okey, A, settle. Bila pembawa, denominator means dalam bahasa Malaysia dia maksud pembawa. Pembawanya wujud dalam bentuk linear factor. Okey, now we come to the next part. Yang wujud dalam bentuk repeated linear factor. Sir, apa ini sir? Repeated linear factor ini? Inilah yang dimaksudkan repeated linear factor. Seperti ini. So, cara buat bila wujud dalam bentuk repeated linear factor adalah. Okay, I start dengan nombor 2 tu. Kerana untuk pelajar faham lebih cepat. So, kalau wujud dalam bentuk repeated linear factor. Macam mana sir tahu repeated linear factor? This keyword. Nampak tak ada kuasa dua? Sebelum ini, kalau anda lihat contoh sebelum ini. When I did, was there any kuasa dua pada kurungan? Langsung tak ada. Tetapi sekarang, anda lihat ia wujud dengan kuasa dua. So when I have a repeated linear factor, apakah cara menulisnya? Sama sahaja. Tetapi anda kena tulis 1 plus x sebanyak dua kali. Kali pertama sebagai 1 plus x, kali kedua sebagai 1 plus x kuasa 2. Inilah yang diberi nama cara menulis partial fraction untuk repeated linear factor. So, if I go for the top one contohnya, let's say if I go for the top one, the repeated linear factor is this. So, bila saya menulis, it will be a over x minus 1 tambah b over x plus 1 tambah c over x plus 1 squared. Nampak tak yang repeated linear factor itulah yang saya telah menulis sebanyak 2 kali. Boleh faham? Ada soalan tak? Sekejap, tengah tulis. Tulis. No problem. Yes. Kan dia dah ada contoh macam ni kat x plus 1. Lepas tu ada x plus 1 lagi. Kenapa nak kena? Kita dah tulis dua kali. Kenapa kita kena tulis square tu kat atas dia? Kena square dia kenapa? Apa tahu? Ini menunjukkan cara menulis kalau wujud untuk repeated linear. Repeated means apa? Inilah dia kena repeated. That means dia kena ulang dua kali. So kali pertama
Ini kali kedua. Tapi kali kedua bila ditulis ni, dia akan jadi kuasa dua. Memang macam itulah. Ah, yes. Format menulis dalam bentuk repeated linear factor. Oh. Okay, I give you another one more example. Contoh ni. Let's say, 5 over x kurungan x minus 1 square. Okay, saya bagi anda 30 saat. Cuba tulis dulu, nanti saya tanya. 30 saat, tuliskan. Saya tanya anda, anda kena jawab saja. Tiga puluh saat bermula dari sekarang. I will pick on one of you and you're going to give me the answer. Farida, line very bad, Farida. Kak Farida. Can you hear? Okay. Alright. Jom, Abang Syaznan. Oh, sorry, Abang pula. Kak Syaz. Sorry, Kak Syaz. Sorry, Kak Syaz. Okay, Kak Syaz. Okay, jom. Mulakan. Apa saya kena tulis dulu? Tak sure, tapi A. Over? Over X. Gua cahaya you. B. B over X minus 1. Lagi satu. C. Over X minus 1 square. Kenapa kata susah? Atika, faham? Faham. Dapat? Dapat. Sumpah? Sama. Tak nak sumpah, takut. menipu saya menabung? Dosa. Okay. Yeah, Abang Zul. Abang mana pergi? Which one you didn't get it, Bang? The C one. I don't know how the C. The C is the repeated factor, Bang. Yang ini yang saya telah pecahkan kepada dua. Always, whenever there is a repeated factor, bila anda menulis, you will break it up to two. The first one will be x minus 1. The next one will be x minus 1 squared. Nampak? Okay. Boleh? So, suddenly a student will come and tell. Will ask me, sir, ini x kuasa 2. What if it is something like this, sir? Ini tak ada dalam skema sukatan pelajaran anda. But tak apa, no harm studying extra, right? So, Miss Farida, are you there? Kak Farida. Okay, tak apa. Muhammad Dizul, jom anda mula. A over. Abang Zul. Yep. Abang Zul, A over. Ni kuasa tiga, ya? So A over kuasa tiga, kan? X. Plus. Plus ke minus, bang? Minus 1, kan? Betul, kan? Abang? Eh? Dia bagi sound effect sama Abang Zul. Kenapa Abang Zul? B over X minus 1 square tambah C over X minus 1 cube. Boleh faham, Abang Zul? Ada multiply X. So, Okay. Yeah, betul lah. Sumpah. Wah, betul. Okay, terima kasih Cikgu Zul. Cikgu Zul telah membetulkan saya. Terima kasih Cikgu Zul. Alright. Okay, any question? Syaz, Atika, Arifa, Siti, any problem? No. Okay. Yes. Kalau yang kuasa tiga kan, kenapa dia tak buat macam X tolak O? Sebab bukan X tolak satu, X tolak. Lepas tu yang B per X tolak satu. Lepas tu yang C, X tolak satu. Lepas tu yang tak ada D. Ke sampai C je, sir? Bukan. Ia kena susun dalam tertib menaik. So tadi nampak tak kuasa dua, kan? So I mula dengan kuasa satu, lepas tu kuasa dua. Ini kuasa tiga, kan? So mula dengan kuasa satu, lepas tu dua, lepas tu apa? Tiga. Okay. Okay. Kalau yang tu sebab dia ada satu je. Yang kuasa dua tu sebab dia dua sahaja. Dua sahaja. Jadi
X tolak 1, lepas tu X tolak 1 kuasa 2. Oh, okay, sir. Boleh, ya? Boleh. Okay, bagus. Clear your doubts. Very important. Clear doubts. So, kalau saya lihat untuk nombor 2, so bila saya menulis ini dalam bentuk partial fraction, so bila saya menulis ini dalam bentuk partial fraction, so it'll be 1 plus X squared would be A over 1 plus X tambah B over 1 plus X squared. First step. Okay. Now, logically speaking, kalau anda lihat dari segi logik kedua-dua ni adalah sama. Betul tak? Alright. So, apa saya buat? Saya ambil X 1 tambah X kuasa 2 and I darabkan kedua-dua ni untuk samakan pembawa. So, untuk menyamakan pembawa, I akan darab dengan ini. So, bila didarab, mathematically anda nampak dengan jelas yang ini boleh cancel one of it, maka saya dapat A kurungan 1 plus X. Sebaliknya untuk yang ini, kuasa 2 sama kan? So, dua-dua akan terhapus, maka tinggal B sahaja. Kiri tak ada sebarang perubahan. Any question? Ulang balik tak? Yang okay. Proses okay. Boleh. Okay, dari segi pembawa, I nak jadikan dia pembawa sebagai 1 tambah X kuasa 2. Betul tak? Betul. Okay, yang bawah ni dah ada 1 tambah X kuasa 2. Betul? Betul. Yang ini hanya ada 1 tambah X, tak ada kuasa 2. Betul tak? Mm-mm. So, apa saya akan buat? I akan darabkan dengan 1 tambah X. Bila bawah darab 1 tambah X, ataupun atas pun kena darab dengan 1 tambah X kan? Ah, betul-betul. That's why saya dapat ni. Oh, okay. Betul? Oh, betul-betul. Faham tak? Faham. Okay. Macam contohnya dari segi matematik. 1 per 2 tambah 1 per 4. So, logik saya akan darab ini dengan 2, yang ini pun dengan 2. So, maka pembawa dia adalah 2 tambah 1. Betul? Betul. Ah, caralah. Samalah. Oh, okay, sir. Okay, good. Any problem, students? Anyone else has got a question to ask? You may ask. Maknanya, sir, yang 1 tambah X tu dia darab dekat yang A je lah. Ah, A je lah. Kerana B dah ada kuasa 2. Kerana pembawa pada sebelah kiri adalah 1 tambah X kuasa 2. Betul tak? Betul. Atika. So, betul. Pembawa dia, jadi B dah ada pembawa yang sama. A yang tak sama pembawanya. So, yang A yang kena darab dengan 1 tambah X kan? Pembawa dia tak sama kan? Mm-mm. So, bila bawah dia darab 1 tambah X, atas pun kena darab dengan? 1 tambah X. Jadi pembawa dah samalah. Betul tak? Betul. So saya boleh cancel. Maka tinggal sekarang AX kurungan 1 plus X plus B. Any question? You may ask if you have a question. I can repeat. Okay. Now we start back. Yes. Somebody wanted to say anything. No question. Okay, that's it. Clear. Very good. So now we start back the same thing. Okay, I dah jadikan A kosong. So untuk menjadikan A kosong, sama balik seperti tadi. I gantikan negatif 1, betul tak? So ini akan jadi negatif 1. Ini akan jadi B. So I dah dapat nilai B adalah negatif 1. Any problem? Dapat? Okay. Now comes a bit technical. Alright? So, I dah tahu B adalah negatif 1. Betul? So, bila I dah tahu B adalah negatif 1, bila saya menulis balik ini, ini akan jadi X sama dengan A 1 plus X tolak 1. Am I right, students? Kerana apa? I dah tahu nilai B adalah negatif 1 daripada tadi. I gantikan ke dalam. Boleh faham? Faham, sir. Okay, alright. Now, sekarang saya tak ada apa-apa nilai untuk diganti. Betul tak? Macam mana nak jadikan? So, what is the easiest way? Kalau contohnya tak ada nilai dan I nak cari A.
the easiest and the fastest way adalah gantikan X sama dengan kosong. So, bila you gantikan X sama dengan kosong, ini akan jadi kosong. Ini akan jadi 1 tambah kosong tolak 1. Maka kita dapat A tolak 1. Pindah 1 ke sana, maka A dah jadi sama dengan 1. Artikel you wondering, kenapa saya buat ni senang sangat? Bila I tengok video macam kena banyaknya jalan kerja. Betul Atika? Kenapa tak Atika? Bukan kerana saya ni pandai, sumpah. Tak ada kena-mengena dengan pandai. Sebenarnya apa tahu? Pengalaman mengajar. Bila you mengajar ini berulang kali sebanyak selama 25 tahun, apa berlaku Atika? Dah jadi macam oksigen dalam darah kita kan? Dah jadi pro. Ah, itulah dah. Itulah jadi. Okay, any question? So, I dah dapat nilai A, I dah dapat nilai B. Siapa ada masalah dari segi dapat nilai A dan B, boleh tanya. So, bila saya menulis balik jawapan untuk soalan B ini, A dah tahu, B pun dah tahu. Okay, kalau untuk menulis balik, contohnya tadi, kalau anda lihat, saya telah menulis sebagai A over 1 plus X tambah B over 1 plus X kuasa 2. So, bila saya menulis, sekarang dah tahu nilai A, betul? Dan I dah tahu nilai B adalah negatif 1. Jawapan saya. Any problem? Any question? Ada soalan? Tanya. Saya boleh ulang. Okay, ada? Alright, good. Okay, jom. Kita buat one more. Okay. Alright? So, I menulis dulu. Okay, to the other side. So, let me write it back so that at least you will understand what I am doing. So, I do it here. Okay. Bila saya menulis ini, this is 3x squared tambah 6x tolak 1 over x minus 1. Abang Zul, ada masalah? No. Sumpah? Dia tak nak sumpah pula. Abang Zul tak nak sumpah? Tak nak. Kenapa? Takut? Takut saya tak nak masuk neraka saya. Betul? Faham kan? Kata faham tak? Jangan, Abang Zul. Chill, Abang Zul. Just for your information. Kerana I support, not supposed to tell you this, but just for your information. Okay. I'm not just a lecturer. I don't only teach in Uni Razak. I am a freelance tutor. That means I teach Form 4, Form 5, Additional Mathematics, IGCSE, Additional Mathematics, A-Levels, Mathematics, which is your mathematics that you're doing now, and Form 6. So, saya, cara saya bergaul dengan pelajar-pelajar saya adalah exactly sama seperti apa I bergaul dengan anda semua sekarang. I chill and I, this is how I talk. Abang Zul, jangan rasa marah ya. Marah tak? Abang Zul marah tak? Okay, oh, bagus ya. Bang. Ah, okay. Chill bang, chill bang. Jangan takut bang. One of these days, I let you enter one of my tuition class of Form 5. You tengok cara pelajar semua borak dengan saya waktu kelas NMAX. Nanti you akan faham, alamak sir, not bad lah. Chill juga rasa. You akan suka NMAX nanti. Okay. Alright, come. Let's go. Okay, pembawa. Ini. So, I'm going to multiply everything dengan pembawa yang sama. So, what I'm going to do, I will write this first. I'm going to use the shortcut, eh? Okay, now, we go one by one. Okay, let's take the whole thing. And I bring it here. So, apa yang akan tertinggal berdasarkan pengetahuan anda, Atika, untuk A sekarang? Akan tertinggal dengan apa? X plus 1 square. Very good girl. Good. Very good. Kak Arifah. Kak Arifah? Yes, sir. Okay, let's take this and bring it here. What is left over now for me for B?
one of the leftover is x minus 1. Betul tak? Because x minus 1, there's nothing to potong untuk b bawah. Betul? Okay. X plus 1 yang ada satu keunikan. Ini ada berapa ni? 2. Tapi ini ada berapa ni? Dari segi kuasa ada berapa ni? 1. So maka tinggal 1 more. Am I right Kak Arifah? Yes. Faham tak? Yes. Okay, okay, okay. Sumpah, faham? Tanya sumpah faham je, sumpah takut. Okay, tak apa, tak apa. Okay, good. Thank you, Arifah. Alright, let's go. Kak Siti, come for you. Next one. Yes, sir. Apa yang tinggal untuk C pula? X minus 1. X-1. Ah, okay. Bagus. X-1. Yes, betul kan? Because X plus 1, kuasa 2 dah cancel off. Betul? Yes. Yes. Alright. Sir, yeah, kalau yeah, yeah, yang X yang B tu kan, uh-huh, kan dia X, dia kan dah ada X tambah 1. Betul. So X tolak 1 tak akan tercancel. So oh, dia masih jadi lagi ada. Tapi X tambah 1 tu sebenarnya kuasa berapa ni Kak Siti? Kuasa 1 kan? Oh, so kita tambah lagi 1 lah X tambah 1. Bukan. Yalah, kuasa 1 kan, ini kuasa 2. Kuasa 2 bermaksud apa? Ada 2 kali kan? Haa, betul. Kalau tu hanya 1 yang akan tercancel, maka tinggal 1 more kan? Yes. That's why. Oh, so kita tambahlah lagi 1 X. Oh, okay, okay, faham. Kenapa? Hanya 1 yang tercancel. Ada di sini kalau ada 2, bermaksud ada 2 kan? Betul. So, kalau ada 2, 1 dah cancel, maka tinggal 1 more lagi. Betul? Betul. Right. Oh, okay. Okay, any understood problem? Understood. Very good. Shaz, okay Shaz? Yes, sir. See ya, you nampak tak? Tadi nampak relax sikit. Slowly we are going a bit like a bit complex, one by one. But yeah, cara penyelesaian dia senang. Sama je, tak ada perubahan. Okay, we start with the first one. Okay, I pick this. And I want to make it zero. What is the number I will substitute Kak Shaz? X kena ganti dengan berapa? Negative 1. Very good. I ganti dengan negative 1. Semua faham? Ada siapa tak faham kenapa negative 1? Boleh tanya? So, maka kita ganti dengan negative 1. So, you must understand X plus 1 tak wujud hanya pada A. Ia juga wujud pada B. So, bermaksud bila I ganti dengan X sama dengan negative 1, A dan B akan terhapus. Maka hanya tinggal C sahaja. Boleh faham tak? Boleh faham tak? Faham. Ha? Kenapa tahu? Kalau kosong, darab dengan apa jua pun jawapan dia adalah berapa? Kosong kan? Kosong. That's why lah. So bila I dah ganti A dan B dah jadi kosong, maka tinggal C sahaja. Nah, tekan calculator untuk yang ini. Anda dapat negatif 4. Ini dapat negatif 2. So, pindah. Maka C akan jadi negatif 4 bahagi negatif 2. Yang memberikan nilai C adalah 2. Boleh faham nilai C? Nilai C. Okey. Boleh? Satu. Tekan calculator, negatif 1 tolak 1 dapat negatif 2. Yang ini tekan calculator juga. Yang bahagian sebelah kiri ini anda boleh tekan calculator. Cuba tekan calculator tengok. Dapat tak jawapan negatif 4? Okey, sekejap. 1. Tekan calculator. Dapat sir, negatif 4. Dapat. So, lepas tu, bila nak cari C, negatif 2 pindah ke sebelah sana, bahagikan. Negatif 4 bahagi negatif 2, dapat tak 2? Dapat. Okay, dah. I dah dapat nilai C adalah 2. Okay, so sama 2. Ah, C dah 2. Boleh faham cara saya dapat C, pelajar? Pelajar dah faham? Clear, sir. Clear, okay. So, what I want to do, I straight away tulis dekat sini C2.
Okay. Boleh. Kenapa I tak nak tulis balik lagi sekali? I tulis C sama dengan 2. Boleh faham? Okay. Now, we go to the next one. Okay. I padam. Alright? I padam yang bawah. Okay, let's go for the bottom one. Next one. Okay, tadi kita dah settle dengan X plus 1, right? Okay. Ni dah settle. Okay. Tapi I tak padam. I hanya padam nak menulis balik. Saya nak tukar warna sedikit sekarang. So this will be X plus 1 dah settle. I dah guna X plus 1. I dah dapat nilai untuk C. Okay. Now, I'm going to do this. Now, my settling atau nak jadikan kosong adalah ini. So when I substitute X equal to 1, which will be here also, ia akan jadi kosong. So, maka saya dapat 3. 1 kuasa 2 tambah 6. 1 tolak 1 sama dengan A. 1 plus 1 kuasa 2. Yang lain semua tak perlu tulis. Kerana dia jadi kosong. Faham tak? Faham, Chef. Okay. Tekan kalkulator untuk yang ini dapat 8. Yang ini 1 tambah 1, 2. Kuasa 2 akan jadi 4. Pindah, maka A dah jadi 2. Any question? No, sir. No. Okay, good. So, I boleh padam A and I gantikan dengan 2. Any problem? Harifah will be wondering. How come? Nampak macam senang aja. Alright. Anything? Yes, Atika. Any question? Atika? Yes, yes. Any question? Tak ada, eh? Mm-hmm. Okay, good. Now, one more. The last one. The last one more. Yang mana sekarang pending? Berdasarkan pengetahuan saya, yang sekarang pending adalah apa? B sahaja yang saya tak tahu nilai. So, saya perlu cari B. So yang tinggal, ini adalah X tolak 1. Ini adalah X tolak 1. Okay. So sekarang ketinggalan adalah B sahaja. So I got no other value to substitute. And baru-baru tadi saya dah bagi tahu bila tak ada sebarang nilai untuk diganti, what is the famous nilai yang kita akan ganti? Abang Zul. Kerana I tak boleh ganti satu. Satu dah masuk dah. Zero. Very good, bang. Very good. That's the way, bang. Good. Very good. Okay, confirm untuk anda hari ni lunch. Extra one piece of chicken. Okay. So X dah zero. So substitute X sama dengan zero. So this will be zero. Okay. I don't want to waste time. Check and see whether you understand. I just put a zero here to explain to you in a very easy way. So this will be one squared. B. Alright, negative 1, 1, and C, negative 1. Penyelesaian untuk ini memberikan jawapan negative 1. Ini akan jadi A tolak B tolak C. Check and see. Any question? Boleh tanya. Satu kuasa dua, satu darab A. Ini negatif satu darab satu dapat negatif. Negatif satu darab C dapat negatif C. And the best part is what you know. I dah tahu nilai A and I dah tahu nilai C. Nampak? So can I gantikan ke dalam? Dua.
tolak 2. Okey, negatif 1. Maka B saya akan jadi sama dengan 1. Boleh faham cara saya dapat B? Oh, faham-faham, sir. Easy, ya? Eh? Yes. Okay, so kita dah tahu nilai B adalah 1. Okay, what is the best solution for this? Very simple. This is a recorded class, betul tak? So, apa anda boleh buat? Maybe after class, okay? Atau after the whole lesson dah habis. Keep this next to you. Keep the whole working next to you. Cuba buat balik. Nota saya telah hantar pada upload pada Urox. Ada pada Urox, betul? You may check. Download. Cuba. Sir. Ah. Tan C, tan C, X. Tolak 1 kuasa 2 kan, sir? Yang maknanya yang X tolak 1 kuasa 2? Ah, so kiranya kalau bawah ni C, dia jadi tambah C lah, kan? Bukan. Mana ada kuasa 2? X tolak 1 tu ada kuasa 2 ke? Tak ada kan? Kosong. Tak ada ke? Tak ada. Yang ada kuasa 2 adalah X tambah 1 untuk A sahaja yang ada kuasa 2. Tengok balik. Oh. Betul? Oh, okey. Betul-betul. Tak ada. Tak apa. Clear your doubt. Very good. That's the way to clear your doubt. Very good. Okay. Any question? Sir? Ah, yeah. Can you explain again that second step, sir? Which one? I'm still confused how the A get X plus 1 kuasa 2. The A is X plus 1 kuasa 2. Because yeah. When I take this one, for example, you know the pembawa is X minus 1 bracket X plus 2. Correct or not, Arifa? Okay, yes, sir. When I take this and I multiply with this, I can cancel the X minus 1 and X minus 1, right? Okay. So the balance will be left over with X plus 1 kuasa 2, kan? Okay. That's why I write down A is X plus 1 kuasa 2. Okay. So for the B, X plus 1, the X minus 1 cannot cancel. So it is already here. Can you see that? Yeah. But the X plus 1, this is power 1. Whereas this one is power 2. So what happens? One of it will cancel off. So balance got one more. Okay. So now when you go to C, the X plus 1 kuasa 2 and here also got X plus 1 kuasa 2 can cancel, right? Okay. Okay, sir. Now I understand. Confirm, ah? Okay, sir. Yeah. Okay. You lie, you die. No, sir. Now I understand. Okay, good. Alright, good. Okay, any other question? Pelajar lain? Ada soalan tak? Okay, Syaz. Okay, no problem, Syaz. No problem. Okay. I understand. Sekarang internet line very problem. Alright. What to do? Kerana semua orang sekarang geran guna online kan? So that's a problem. No problem. Saya faham. But anything that you miss during the lesson, no problem. There's a video for you to go through. So after class, you can go through. Okay. Now, I come here. Prime quadratic factor. Sir. Apa ini, sir? I tak tahu, sir. I sumpah tak tahu. Okay, I give you the easiest way. What do you mean by the word prime quadratic factor? Okay, tengok pada yang ini. This is x squared minus x plus 1. Remember, saya pernah ajar cara menekan kalkulator? Ingat tak? Ingat ke dah lupa? Ingat. Okay, yeah. Cuba tekan kalkulator untuk ini. Kalau anda tekan untuk yang ini, kalau anda sedang guna kalkulator MS tu, you nampak ada I di atas. Atau anda sedang guna ES atau EX ini, anda akan dapat I muncul pada skrin muka depan. Check in. I will show you my calculator. Yes.
Mine is the 570EX. Right? Mine is a 570EX. You can see. Check and see. Ada? Ya. Anda sedang guna calculator jenis apa? Yang biasa, 570. Ya, EX ke LS? Saya punya EX, nampak? ES. ES, ha? Ya. Paling atas sekali, sebelah kanan. Tengok atas. Dia ada tulis EX ke, ES ke, kadang-kadang MS. Saya punya ES. MS. MS pun ES, ha? ES. Tahu cara tekan? Macam mana sih? Tadi macam lepas. Okay, tekan okay, show me your calculator. Tekan shift mode, dapat apa? Shift mode. What do you see when you say shift mode? MCL 1, mode 2, all 3. Oh, ada, okay. Okay, then tekan mode sahaja. Mode, okay. Ada tak EQN? Tekan EQN. Ada kan EQN? Ada dia. Okay, lepas tu saya tengok ada AX kuasa 2 ada tak? AX kuasa 2. Dalam soalan tu. Ada 1, 2, 3 kan? Tengok yang mana adalah AX kuasa 2. Nombor 2 kan, nombor 3 kan, nombor 1? Dia jadi mode clear. Silap. Okay, lagi sekali. Tekan mode. Mode. Ada EQN tak? Sekejap. EQN. EQN. Sekejap. Satu. Ada? Ada dah. EQN. Nombor berapa tu? Nombor 1. 2. Nombor 1. Okay, tekan nombor 1. Okay. Ada tak AX kuasa 2 dalam semua yang 1, 2, 3 tu? Yang mana ada AX kuasa 2? Dia ada unknown. Bukan. Oh, salah. Bukan. Yours is what calculator? Kami yang calculator kakak? 570. Ya, atas tu apa? MS ke ES ke? ES. ES? ES. I think something... MS lah, Lima. I think MS. I think MS lah. Kalau unknown tu keluar untuk MS saja. MS. Ini adalah... Ini adalah MS. Ada tak? So, ini tekan mode. Tekan mode. 1, 2, 3. Tekan mode 3 kali. 1, 2, 3. You ada nampak EQ kan? Ada. You punya MS. Oh, ya ke? So, ada tekan macam ES. Tekan. Ada tak EQN? Ada. Nombor 1. Tekan 1. Keluar tekan. Ni kan? Tekan mode lagi sekali. Tekan mode lagi sekali. Nampak tak ada degree 2 dan 3? Ada. Okay, tekan 2. Kerana anda kuadratik. 2. Oh, okay. Ada tak A? Ada. Berapa nilai A? 1 kan? Haa, 1. Kenapa X kuasa 2 depan nilai dia adalah 1. So, dia tekan 1. Sama dengan. Oh, okay. So, sama macam hari tu lah. Okay. Macam hari tu lah. Pening. B ada negative 1. B negative 1. So, let's go B negative 1. Sorry. Oh, okay. Boleh faham? Faham. Ni B negative 1. Lepas tu C 1. Oh, alright. Okay. You nampak paling atas sekali ada I kat sini. Nampak tak? I je. Kecil je. Tak nampak dengan jelas. Ada kan? Dia ada tulis R. R, I kan? Sebenarnya R, I. Bukan R saja. Dan R dan I. Oh, ya ke? RI itu bermaksud apa tahu? Apa maksud I bila wujud? Untuk level kita, I bermaksud tiada penyelesaian. Oh, faham. Atau satu cara lain, inampati X1 dan X2 sama nilai. Tengok X1 dan X2 sama nilai tak? Sama. A, B, C, X. Ini lagi satu cara memberitahu saya bahawa ianya tiada penyelesaian. Boleh faham? Faham.
Okay, this is what you need to know. So kalau ada I terus bermaksud ini ya. Boleh faham? Oh, faham saya. Okay, right. Arifah, faham? Faham, sir. You got the I? Yeah. When the I appears, bermaksud no solution. You cannot solve. Atika, faham? Faham, sir. Okay, so apakah ini memberitahu maksud? Cara menulis ini dalam bentuk partial fraction adalah this will be A per X plus 1. Dan oleh kerana ini tidak boleh diselesaikan, prime quadratic factor bermaksud tidak boleh diselesaikan. Cara menulisnya adalah bx plus c over x squared minus x plus 1. Ini adalah cara menulis untuk prime factor, quadratic factors. Any problem? So, kalau anda lihat, just to be on the extra knowledge for you, yang ini pun sama. So, the thing would be A per X tambah yang tidak boleh diselesaikan is this part. This is the one yang anda tak boleh selesaikan. The answer is going to be zero. So, when you write, this will be B X plus C over X squared plus X plus 1. Boleh faham? Boleh faham? Faham, sir. Okay. Oh, so maksudnya yang B tu memang kita akan kena tambahkan dengan X. Ah, BX tambah C. Cara menulis. Ini hanya boleh wujud, Siti, ini hanya boleh wujud kalau you dapati yang salah satu daripada macam ini kuadratik kan? Betul tak? Ha, betul. Dan kuadratik ini tidak boleh diselesaikan kerana ada wujud I kan, Siti? Oh, okey. Maka kerana itulah kita kena tulis ini, Kak Siti. Oh, okey. Faham. So, okey. Jadi, first thing, nampak je kuadratik. Okey, what do you do? Bawah ada kuadratik lah. Okey, tekan tengok calculator. Ada I. Author dah bagitahu. Kalau I mean, tak boleh selesai. So, apakah cara tulis kalau tak boleh selesai? Ini adalah cara menulisnya dalam bentuk partial fraction. Boleh? Oh, okay. Clear, sir. Clear, eh? Okay, good. So, I am going to clear this out. So, let's start. I'm going to do one with you. I'm going to do this with you. Alright? Okay, this is going to be 3x tambah 4 over x plus 1. X squared minus x plus 1 equal to A over x plus 1. Kerana ini bukan kuadratik, ini linear. So, that's the reason why saya tulis X plus Y. But this one is the quadratic part. Ini yang bahagian quadratic. So, bila wujud pembawa dengan quadratic, maka anda akan tulis. Untuk yang quadratic sahaja yang anda akan tulis dalam bentuk ini. X squared minus X plus 1. Langkah pertama. Okay. Langkah kedua. Apa yang wujud sebagai pembawa pada sebelah kiri adalah apa yang saya akan darabkan setiap satu pada sebelah kanan. Now, logically speaking, kalau anda lihat dengan jelas, very clearly you can see, A akan dapat ini. Dan the other one would be this. Check and see. Faham tak? Again, sama macam tadi lah yang Arifah tanya. See ya, when I take these and I darabkan dengan yang ini, X plus 1 akan tercancel. Maka tinggal ini. First step. Next. I take the same thing and I darabkan dengan yang ini pula, cancel. Maka tinggal ini. Can you understand, Kak Arifah? Yes, sir. Very good.
Okay. Now, kuadratik susah nak dapat kosong kerana ini dah tahu tak boleh selesai. This one no solution dah. Tadi kita dah tahu. Because there's no way for me to make it zero. So what I will do, I will start with this first. So I gantikan dengan x negative 1. So bila I gantikan x dengan negative 1. Selesaikan yang ini. Anda dapat 3. 1. Pindah. A dah jadi 1/3. Yes, Siti. Sir, kalau yang BX tambah C tu kita tak payah tak masukkan ke nilai X tu? Boleh, boleh. Tapi kalau you masukkan negatif 1 tambah 1, Siti. Apakah negatif 1 tambah 1 kat Siti? Kosong. Kosong darab dengan apa pun akan jadi apa? Betul-betul. Tu saya, I tak nak buang masa kat sana. Faham, ha? Okay, bagus. Tak faham. Alright, good. Any question? Anyone else? No, sir. Okay, good. So you already understand cara saya dapat nilai A. Okay, now comes the process untuk dapat B dan C. Okay. Ini memakan masa sedikit. So, let's start. Okay. 3x squared. Oh, sorry. 3x plus 4 sama dengan A. X kuasa 2 tolak X tambah 1. BX tambah C. X plus 1. Okay? Okay. S sama seperti tadi. Sama seperti tadi. Okay. Apakah maksud saya sama seperti tadi? Kita mulakan dengan satu nilai yang sangat common. Kosong. So, bila I gantikan kosong, kosong tambah 4, kosong kuasa 2, kosong plus 1, kurungan 0 plus 1. Boleh faham? So, ini akan dapat 4 A C, kerana B dah jadi kosong 1. Anda dah dapat nilai A 1/3 tadi. Pindah 4 tolak 1/3. 11/3. Okay. Check the working. Take your time. No problem. Take your time. Any question? Anyone blur? Ask. Dapat, sir. Dapat, ha? Okay. Dapat. Okay, so A dah settle, C dah settle. Tinggal sekarang satu sahaja. Yang mana? B sahaja yang settle sekarang. Kena perlu cari. Alright? Okay. I dah tahu A tadi 1/3. I just write it down at the bottom. And sekarang I dah tahu B adalah, C adalah 11/3. So sekarang tinggal untuk mencari B sahaja.
balik semula kepada persamaan. Okay, pada ini ya. Okey, kerana ini tak boleh diganti nilai yang boleh menjadikan dia kosong. So first ada masuk x sama dengan kosong kan? Okey, now I go to the next one. I substitute a nilai which is very small also. Alright, what is the other nilai sekarang I nak ganti? I gantikan dengan 1. So 3, 1 plus 4 sama dengan A. 1 tolak 1 tambah 1 plus B. 1 plus C kurungan 1 plus 1. Ini 7. Ini A. Ini B tambah C 2. Any question? Okay. Sir? Ya. Ya, untuk yang B, kan kita akan masukkan X sama dengan 1. Betul. So, macam X sama dengan 1 tu dia ambil daripada... Mana-mana? Mana-mana? Secara rawak. Ingat tak, saya tadi kata, kalau tak ada sebarang nilai untuk diganti kerana tak boleh jadikan kosong, I mulakan dengan X sama dengan kosong dulu. Betul tak? Haa, betul. Lepas tu saya kata, next I kata, go for a smaller value. Negatif 1 tak boleh. Tadi dah ganti dah negatif 1. So, what the other option? 1 lah. 1. Kan, oh, tadi kita dah ganti negatif 1 kan? Ingat tak? Tadi kita dah ganti negatif 1 tu. Betul-betul. Untuk kan, kita dah dapat untuk nilai A. So, negatif 1 dah tak boleh masuk dah. So, what's the other option sekarang? 1. Oh, faham. Okay. So, banyak kita dah masukkan X sama dengan kosong kan? Tadi kita dah masukkan X sama dengan kosong dan anda dapat nilai C dah. Okay, I dah masuk X sama dengan negatif 1, I dah dapat nilai A. Betul? Betul. Okay, A. Sekarang tinggal B sahaja. So, untuk mendapat B, saya masukkan pula X sama dengan 0. 1, sorry. Oh, ambil number macam secara rawak je lah. Secara rawak tapi kecil lah. Kecil lah. Jangan pergi guna besar. Janganlah pergi guna 2 atau 5. Besar sangat, nanti tension pula anda. Okay, boleh? Faham. Okay, good. Boleh. Alright. Okay, any question students? Okay, anda tahu A 1/3. Dan anda dah tahu C adalah 11/3. Ini 2. 7. Okay, let's do miracle. Apa ni, sir? Miracle? Ada calculator kan? Take your calculator. Move this first to the other side. Maka akan jadi apa? Okay, maka akan jadi 7 tolak 1/3. Betul tak? So, take your calculator out. Take your calculator out. Press 7 tolak 1/3. Dapat nilai ini. Dapat tak nilai? 6/2/3? Ya. Dapat saya. Okay, next step. I gerakkan ini pula. 2. Pergi sana. Ni darab. Pergi sana akan jadi apa? Bahagi 2. Betul tak? So, apa you buat? Tekan ANS. Answer button bawah tu. Tekan answer button bawah tu. Lepas tu, bahagi dengan 2. You dapat ini. Dapat tak? Dapat 10/3. Ha. 10/3. 10/3. 14/3 ke tak? Sekejap. Bagi dengan 2. Ha, bagi dengan 2. Oh, sekejap. Salah kira kot. 7 tolak 1/3. First. Dapat ni? 6, 2/3. Okay, dapat. Dapat. Okay.
Okay, lepas tu tekan ANS, answer button. Ada kan ANS button kan? Uh-uh. Tekan tu, lepas tu bahagi dua. Kerana kena bahagi dengan dua kan sekarang? Uh-uh, bahagi dapat dua. Ni? Dapat ni? 10 per 3. Hah? Dah, betul-betul. Bagi dua kan? Alright. Okay, next. Ambil yang ini. 11 per 3 pula. The last one. Pindah sana jadi apa? Tolak kan? Yep, tolak. Okay, tolak 11 per 3. Tengok screen shows negative 1 over 3. Any problem? Dapat? Dapat, sir. Semua dapat, eh? Dapat. Atika dapat? Okay, good. Kalau dapat, bagus. Semua dapat? So, I dah dapat nilai A, I dah dapat nilai B, I dah dapat nilai C. Okay, so now comes the process menulis ini. So, dalam proses menulis ini, that's the technical part. Okay, just to, I'm going to clear this out. Okay, kalau tak salah saya, tadi kita dah tulis untuk nombor satu, ya. I dah tulis A over X plus 1. Betul? Lepas tu, I dah tulis tambah BX C over X squared minus X plus 1. Okay, berdasarkan jawapan A tadi, 1 over 3. You saw that. Oh, sorry. Betul? B adalah negative 1 over 3. So, plus negative 1 over 3 plus C 11 over 3. Okay. Now, any question sebelum saya permudahkan jawapan? Tanya. Any question sebelum saya permudahkan jawapan? No, okay. Okay. Alright. Okay. The first one, no problem. I boleh terus turun ke bawah. I get X plus 1. Okay. Yang ini, I need to do a small adjustment. I tak suka negative di depan. So, I tukar saja penyusunannya sebagai ini. First. Any question from here to here? Boleh tanya. Dari bentuk ini kepada bentuk ini. Ada soalan? Boleh tanya. Sir. Ha? Yang tu wajib kena tukar ke macam mana, sir? Kena. Baik. Tak boleh letak negatif kat depan, kakak. Hidup kita selalu tak boleh negatif, kakak. Kena mula dengan positif dulu. Okay, sir. Okay, sir. Ha. Lepas itu baru 3 tu akan diturunkan ke bawah. 11 tolak 1x. Tak payah tulis 1x lah. 3 turun bawah. Jawapan saya. Any problem? Any problem? Any question? Boleh tanya. No question, sir. Okay, alright. Okay, so nombor dua ni kerja rumah. I give you the answer. Try and see. Later, I will send the working to the group. I will send the working to the group. Check and see. Okay. Any problem on this? So, I have settled prime quadratic factors. Okay. Now comes the next one. The last one. Ini senang. Kenapa ini baru minggu lepas dah belajar cara itu? Ni laju ni anda buat.
You tengok. Okay. Dah settle C. The last one. D. Okay. Denominator less than and equal to the numerator. Apa ni, sir? Pembawa mempunyai kuasa yang sama atau kurang daripada pengatas. Contohnya, yang ini. Atas dia. Tengok, yang pertama, I besarkan sedikit. Kepada yang tak dapat lihat. Okey, I dah besarkan. Okey, kalau anda lihat, ini adalah X kuasa 2. Yang ini, bila anda darab pun, anda akan dapat X kuasa 2. So, nampak dengan jelas. Kuasanya sama. Betul tak? Atau yang lagi satu. Ini kuasanya adalah 3. Sebaliknya, bila anda darab ini atau buka kurungan, dapat X kuasa 2. And if you check these two, yang ini lebih besar. More than the bawah. So, sebelum ini, kita kalau anda lihat contoh-contoh sebelum ini, I just show you. Tengok, ha? kalau anda lihat contoh-contoh sebelum ini, ini kuasa 1. Ini pula kuasa 2. So, pembawa dia masih lagi sama. Kalau anda lihat B pun sama. Ini kuasa 2. Ini kalau di expand, you dapat X kuasa 3. Kerana ini kuasa 2, bila di power akan jadi X kuasa 3. Masih lagi besar di pembawa dia. Atau anda pergi pada next one. Contohnya, yang ini pun sama juga. Ini bila didarab, dah dapat X kuasa 3. Ini X kuasa 1. So, pembawa dia masih lagi besar daripada pengatas. That means the numerator kecil daripada denominator. Denominator means yang bawah. Numerator means yang atas. Sebaliknya, yang the last one sekarang, you dapati sama kadang-kadang atau besar. Atas dia besar. The numerator lebih besar. So, how do I solve this kind of question? Seriously, ni lagi laju. Anda akan faham. Pernah belajar. Okay. What we do is langkah pertama. Pernah dengar ayat ini? Long division. Pernah dengar tak ayat long division ini? Pernah. Baru minggu lepas kita dah belajar kan? Uh-uh. So, I'm going to use that first. So that is what you need to do. Ini macam tukar kepada pecahan bercampur lah kakak. Cara menukar kepada pecahan bercampur. Contoh, katalah 5. I bagi tahu anda satu contoh. Okay, 5. So kalau dapat question macam ni, kita kena ni dululah kan? Yes, let's do long division first. Kan? No, we do long division first. Okay. You pernah buat ini contohnya. Remember this, students? Ini akan jadi 2, 4, 1. Maka pecahan bercampur adalah 2, 1 per 2. Atau kita boleh tulis 2 tambah 1 per 2. So, dah tukar pecahannya kepada mudah dah. So, this is what they mean by the word long division untuk soalan ini. So, let's go back to the long division method yang kita dah belajar minggu lepas. Alright, kalau anda lihat dari segi pemahaman, anda kena faham ini bermaksud bahagi. So, yang wujud di dalam ini sekarang adalah, kalau tak salah saya, would be 1, 2, 3, which is the dividend. Yang ini pula akan jadi divisor, tapi susunannya bukan dalam bentuk kuadratik. So, apa anda kena buat? You kena buka kurungan dahulu. Maka anda dapat, which I'll write 1, 1, -2. First step, check, ask. Atas, I tak buat apa-apa. The extra work sekarang adalah bawah tu. Kembangkan kurungan dia dulu.
So that is what I did. Any question? Any question? No, sir. Okay. Let's do the long division method. Ingat long division? Minggu lepas dah belajar. Satu dibahagi dengan satu ini, you get one. Lepas tu, setiap satu didarab. So, you get one, one, negative two. Selesaikan. Ini dapat one. Ini dapat lima. Di mana anda tahu dari segi kedudukan, ini adalah X kuasa dua. Ini adalah X. Ini adalah, kita panggil ini C contohnya. So, ini akan jadi X plus 5. Dan ini dipanggil sebagai the, what is this called? The quotient. Sebelum ini. Okay, any question? Inilah yang akan jadi quotient. So, apakah cara menulis ini? Kepada bahagi ini. Bagaimanakah cara saya menulis balik persamaan ini? So, bila saya menulis balik persamaan ini, saya akan tulis sekarang X kuasa 2, alright, tambah 2X, tambah 3. Kalau saya menulis balik setelah menggunakan teknik long division, ianya akan jadi 1X tambah 5 over the divisor. X minus 1. Minus 3. Okay. Check. Tanya kalau ada soalan. Sir, maksudnya untuk yang apa? Okay. Okay. First step. Long division faham? Faham. Okay. So long division dah faham kan? So yang kalau saya tulis tu. Okay. Ini akan jadi 1. Okay. Okay. Okey, ini akan jadi X tambah 5. Kerana ini adalah X kan? C adalah 5, betul? Oh, ya. Yeah. Betul-betul. Membawa dia adalah X kuasa 2 tambah X tolak 2. Tapi X kuasa 2 tambah X tolak 2 adalah sebenarnya datang daripada mana? Daripada ini kan? So, that is why saya menulis balik dalam bentuk ini, kakak. Oh, so maksudnya macam yang satu tu bukan kita letak X lah. Kita letak, yang letak yang satu. Baki, remainder. Remainder yang akan letak. Satu tu tekan seperti ini. Oh, faham. Maksudnya yang satu tambah, yang satu sebelum tu bukan kita letak X lah. Kita kena kena satu. Kerana satu tu tak ada X. Tengok, ada nilai tak apa-apa X pada satu tu? Ada tak apa-apa nilai pada X pada satu ni? Ya, ni adalah C kan? Yeah. Oh, betul. Kalau C, kalau C tak ada X kan? Oh, tak ada. Oh, betul, okay, faham. Okay, lupa pula. Okay, thank you, sir. Okay, okay. Kadang-kadang apa yang telah belajar minggu lepas tu macam dah dah lupa. So, that's the reason why I mengingatkan anda balik. Any problem? Okay, I'll do one more long division. Yes, before I clear. Yes, Atika. No, sir. Okay. Okay, right, sir. Okay, I do one more. Okay, yang ini pula. Okay, first step, ini akan jadi divisor. So, I kena tulis X kuasa 3 kan? Tapi, anda tahu, saya dah bagi tahu ini cubic. Ini adalah satu cubic. Kerana ada X kuasa 3. Betul? And sebarang bentuk cubic adalah, apakah bentuk cubic sebenarnya? AX kuasa 3. Tambah BX kuasa 2 tambah CX tambah D. So, bila saya menulis di sini 1 0 0 1, first step, any question saya, cara saya menukarkan ini kepada bentuk di bawah, tanya saya, dipersilakan.
X kuasa 3. Lepas tu X kuasa 2. Tapi tak ada X kuasa 2 kan? So that's why I letak kosong. Tak ada X kan? Maka saya letak kosong. D ada. Berapa nilai D tu? 1. That's why I put 1. Yang ini. Ya. Yeah. Okay, saya faham. Sebab saya ingat macam saya tertanya mana datang kosongnya. Ha, sekarang dah faham. Sorry, so can you repeat? Which one, Farida? The zero one, sorry. No, because a quadratic, a cubic, this is the general form of a cubic equation. Okay. So the x cube is a. So x cube a adalah 1. That's why I put here 1. But the x square and x, there is not present here in this equation. Yes or not? Okay. That is why I put 0, 0. So the D is a number, a constant. The number is 1. So that is the reason why I put here 1. Okay? Okay. Understand. Alright. Okay, good. Okay, yang ini kena buka kurungan dahulu. So X kuasa 2 tambah 2X tolak X tolak 2. So anda dapat X kuasa 2 tambah X tolak 2. So, sebarang kuadratik is AX squared plus BX plus C. So, dari segi divisor, sekarang dia akan jadi 1, negative 2. Any question? Yes, okay, good. Let's start the long division. Okay, so ada tiga digit, eh? So that means I go here, above. Satu dibahagi dengan satu, I get 1. So 1, 1, negative 2. 0, negative 1. Positif tu. Tapi biasanya positif tu kita tak akan tulis lah. Aja tulis 2 aja cukup. Turunkan 1 ke bawah. So now, take the same thing, bahagi balik dengan 1. You get negative 1. So, negative 1. Ini kosong ni tak payah. Ha? Can ignore. Negative 1. And 2. Permudahkan, tolak, you get 3 minus 1. So, again, bila menulis, check and see whether you understand cara saya menulis ini. Any question? Any technical part tak faham? Tan. Kenapa, sir? X tolak 1, sir? Because, ingat, ini adalah X cube, X squared, X, D. So, that's why X minus 1. Kenapa saya yang ini X tolak ini? So same thing. Ini adalah X. Ini adalah D. So that's why X minus 1. 3X minus 1. Pembawa adalah ini. X kuasa 2. X. C. So that's why I tulis. X kuasa 2 tambah X minus 2 atau yang ini lah. Which is the divisor tadi. Any question? Sure. Ah, ya, Atika. Yang jawapan dia kan, final answer tu. Belum jawab, ini belum habis lagi, ada lagi. Oh, tak, yang bawah kiranya. Yang sebelah ni, dia punya denominator dia kalau tulis dalam kurungan tak apa ke? Ya, ke... X tolak 1 dengan X tambah 2 tu, denominator dia. Itu yang saya kena tulis lepas tu. Sebenarnya kena tulis kepada tu lepas tu lah.
okey. Tapi I tulis dulu macam ni, lepas tu baru I tukarkan. Kalau I terus tulis macam itu, pelajar akan tanya, sir, mana dapat ni, sir? So, anda kena faham ini sebenarnya datang daripada mana? Daripada sini. Yang ini datang daripada mana? Dari X tolak 1, X tambah 2 kan? So, bila anda menulis balik, anda akan tulis X minus 1 equal to, sorry, plus 3X minus 1 over X minus 1, X plus 2. Ini untuk B. Ini untuk A. Tapi belum habis lagi, belum tamat lagi. Any question? Tapi that next one, jalan kerja dia senang. Anda dah belajar. Baru tadi dah buat nombor satu tu. That's the one comes to the picture now. Okay. Any question? Clear, sir? Clear? Okay. No problem. Okay. So what I will do, I will do B dengan anda. Sorry, A dengan anda. I want you to try B. I akan bagi jawapan untuk B. So, I'll do A dengan anda sekarang. So, kita dah buat ini tadi untuk A. So, my job now untuk menukarkan ini pula kepada partial fraction. So, I asingkan, keluarkan ini dahulu. And I buat cara, ingat tak linear factor? The first one yang kita dah buat. So, this will be A over X plus 2 tambah B over X minus 1. Okay. So, sekarang anda dah terer. So, I pendekkan jalan kerja. Tengok. Faham tak yang ini? Masukkan X 1. Masukkan X negative 2. Kerana ini anda dah tahu apa nak buat sekarang. Any question? This part, ini untuk masih lagi A ya. So, I sedang tukarkan ini kepada bentuk partial fraction. This is the one I'm changing it to the form of partial fraction. Any problem? Check. Muhammad Zul. Abang Zul, okay. Abang Zul. Okey tak? Yes. Sir, sir. Boleh? Ya. Why the last part X was negative 2? Because next I want to make the Z B to be 0, right? So don't you put in negative 2 inside? Negative 2 plus 2 will be 0, right? Just now I found the B. Correct or not, Zul? Yes. So to get the B, I will put the A to become 0. That's why I put here X equal to 1. You saw this? Isn't this we did the working just now for the linear factor, the first one? Cara linear factor tu. Next, I want to make B 0. I will substitute this with negative 2. So I can find the A. Okay, so. Kena tengok balik video, sir. Kena tengok balik video balik, sir. Baru boleh faham, betul? Okay, any questions, sir? Yes, Kak Siti. Sir, kalau yang satu tambah X tambah 5 per X tambah 2 X soal 1 tu, nombor 1 yang kat depan tu kita... Ini macam nombor A, tak payahlah. Kita hanya tukar kerana ini yang wujud dalam bentuk pecahan, betul tak? Betul. Ini yang saya kena tukar kepada bentuk partial fraction. Oh. Satu tu tak ada pembawa. Ada pembawa tak satu tu? Pembawa. Tak ada.
I tanya you kak Siti. 5 dibahagi dengan 2. Adakah ni 2? Ni dapat 4. So dapat 1 tak? Betul? Ini 1 yang akan wujud sebagai pecahan. 2 ini hanya wujud sebagai satu nombor besar kan? Oh, 2. 2 tu adalah apa yang saya dapat sebagai hasil bahagi dia kan? Itu yang saya, that's the reason why hanya tulis 1 saja kakak. Tadi kita bahagi dapat 1 aja kan? Oh, so maksudnya kita cuma settlekan yang X tambah 5 per. Yang satu ni nanti saja. Just tambah. Tak boleh tambah. Dia air aja. Dia hanya akan wujud sebagai dalam bentuk itulah. So bila saya menulis balik jawapan akhir untuk ini, untuk soalan ni, 1 tu akan wujud. Ini untuk jawapan untuk A ya. 1 tu wujud. Tapi sekarang yang X tambah 5 tu dah jadi kepada bentuk A dan B kan? A berapa? Negatif 1. Negatif 1. B berapa? 2 kan? 2. So anda akan tulis sebagai A adalah negatif 1. Maka negatif 1 per X tambah 2. B adalah 2. 2 per X tolak 1. Habis cerita. Oh, faham. Boleh ya? Boleh, yes, boleh. Okay. Tangan anda masih lagi atas. Turunkan. Okay dah. Okay. Any problem? Can you imagine how you guys are having physical class with me? Sir, the hands all the time will be up. Sir, I don't understand. Sir, I don't understand. Okay, no problem. Okay. At least now you got the picture very clearly. Any problem? Any question? No. Sakit kepala. Clear, sir. Clear, huh? But seriously, you have to go through the video. You have to go through the video. Actually, okay, if you don't want to go through the other video, but why I ask you to go through the other video is because for you to get a rough idea apa saya akan ajar. That's why selalunya saya akan selitkan video dalam bentuk video yang must watch tu ke dalam Eurox untuk anda go through. So bila dah go through, you dah ada satu gambaran kasar tentang apa yang anda akan belajar hari ini. Dan bila saya mula mengajar dan anda nampak, ni nampak senang sikit lah. That's why you know. Alright? Okay. Now, I nak anda cuba B sebagai kerja rumah. Okay, I dah bagi bentuk untuk B. Betul tak? Okay, just to help anda, I will write apakah bentuk untuk B tadi. Kita dah buat hasil bahagi dia. Lepas I did the long division, I got X minus 1 tambah 3X minus 1 over X minus 1 kurungan X plus 2. So yang akan mendalui partial fraction adalah bahagian ini. So this is the one yang anda akan lakukan proses partial fraction dalam mendapatkan nilai. So you will write this as A over X minus 1 tambah B over X plus 2. Okay. What I want you to do, get for me the A and the B. This is the value for A. And this is the value for B. Cuba on your own first. Any question? Anything that you want to ask, you may